Iya, that's good. Nah. Aduh. Minus in well. Aduh. Aduh, lepas. Nah. Uceng. Ya, cacing kembali. Ciut. Nah, langsung. Aduh. Nah, lagi. Ikan yang keberapa nih? 11. Aduh. Tak kena. Nyut. Au. Besar, guys. Besar, guys. Mantap. Lagi cacing. Ya. Nah. Aduh. Langsung. Wadidaw. Gak kena, guys. Kenapa nih? Oh. Ngait, guys. Yuk, gaskan. Nah. Ada. Ya. Lagi. Ya, lagi. Ya, udah lagi. Ada lagi. Wow. Ya, cacing lagi. Let's go. Nah. Ya, makan yuk. Cacing nih, cacing. Bukan roti, cacing ini mah. Iya. Pak. Aduh. Muceng lagi, guys. Lanjut. Ya, tuh. Cacing.
Aduh. Woi. Dapat jair, guys. Lanjut. Stop ya. Mantap, Redepio. Lanjut.